Hai, apa kabar semua? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam terus berkongsi. Baiklah, jom belajar Bahasa Melayu tahun 6, Sekolah Jenis Kebangsaan. Baiklah, kali ini kita akan belajar dalam tema yang ke-9, iaitu terokai sains, terajui teknologi dan inovasi. Dan kita akan belajar dalam unit yang ke-26, iaitu masyarakat kreatif dan inovatif. Jadi, adik-adik sekalian, bolehlah merujuk buku teks Bahasa Melayu tahun 6, Sekolah Jenis Kebangsaan pada muka surat 138. Baiklah, standard kandungan yang kita akan belajar kali ini ialah 3.6, iaitu menulis untuk menyampaikan maklumat tentang sesuatu perkara dengan menggunakan bahasa yang santun. Seterusnya, standard pembelajaran pula yang kita akan belajar kali ini juga merupakan kandungan asas dalam dokumen penjajaran kurikulum versi 2.0 bagi subjek Bahasa Melayu tahun 6 Sekolah Jenis Kebangsaan, iaitu 3.6.1, menulis untuk menyampaikan maklumat dengan menggunakan idea utama dan idea sampingan secara kohesi dan koheran. Baiklah, objektif pembelajaran yang kita ingin capai dalam pembelajaran kali ini ialah murid-murid dapat menulis perenggan secara kohesi dan koheren berdasarkan maklumat yang diberi. Baiklah, jom kita lihat perenggan pertama, iaitu tajuknya ialah inovasi dalam seni lukis. Islah, Ruben dan Janhui telah menyaksikan karnival yang diadakan di sekolah mereka. Karnival tentang inovasi dari seluruh dunia itu sungguh menarik. Pelbagai produk inovatif dipamerkan. Produk yang menarik minat mereka ialah krayon daripada madu lebah. Baiklah, jom kita lihat dulu gambar dan maklumat mengenai krayon madu lebah, iaitu Selamat. Diperbuat daripada madu lebah asli, tiada bahan kimia berbahaya sesuai digunakan oleh kanak-kanak. Seterusnya, mesra pengguna, tidak mengotori tangan, senang dicuci, tidak berbau busuk. Kemudian, berkualiti, tahan lama, tidak mudah patah, pelbagai warna menarik dan terang. Dan yang keempat, harga berpatutan, tidak membebankan ibu bapa, mudah diperoleh, ada potongan harga. Baiklah, berdasarkan maklumat ini, jom kita sambung perenggan yang pertama tadi supaya ada kesinambungan antara perenggan pertama dengan perenggan seterusnya. Produk ini diperbuat daripada madu lebah asli dan tiada bahan kimia berbahaya. Justeru, krayon ini sangat sesuai digunakan oleh kanak-kanak. Produk ini juga tidak mengotori tangan. Apabila terkena tangan, krayon ini senang dicuci serta tidak berbau busuk. Selain itu, krayon ini juga tahan lama dan tidak mudah patah. Tambahan pula, krayon ini terdiri daripada pelbagai warna menarik dan terang. Akhir sekali, produk ini tidak membebankan ibu bapa. Produk ini mudah diperoleh di pasaran serta ada potongan harga.
Jadi lengkap sudah perenggan kita yang telah kita bina berdasarkan maklumat dan gambar sebentar tadi. Jadi itu saja pembelajaran kita. Sekian, terima kasih. Bye-bye.